Esko Perumahan Kerajaan Tempatan dan Alam Sekitar Negeri Datuk Zaidi Atan akan membuat perjumpaan dengan peniaga Kampung Jawa petang ini bagi meleraikan konflik dihadapi mereka. Ia susulan kawasan legenda berkenaan dilaporkan bakal ditutup pada 31 Mei depan bagi memberi laluan kepada projek pembangunan baharu. Isu Kampung Jawa, saya akan ada perjumpaan petang ini dalam pukul 3 di MBMB. Untuk kita tengok, sebab tanah itu tanah milik persendirian yang nak dibangunkan. Tapi nostalgia tempat itu lebih daripada 100 tahun. Jadi kita berpandangan cuba untuk mencari penyelesaian dengan persetujuan daripada peniaga-peniaga di kawasan tersebut. Kerana kalau kita buat pun tempat peniaga, dia tak nak peniaga pun susah juga. Jadi kita ambil sisi libat urus pada petang ini bagi mengenal pasti keboleh harapan untuk perpindahan sekiranya kita laksanakan perpindahan. Kalau kita cadangkan perpindahan tapi dia tak nak pindah, jadi pembaziran. So kita sama-sama mencari jalan penyelesaian yang kerajaan membuat pembangunan tanpa pembaziran, dan kita dapat selesaikan isu rakyat. Kerana nostalgia itu ada di semua rakyat negeri Melaka.